Okey, malam ni Anis memakai rekaan Fizi Wu dan makeup Anis daripada Najib Hazami dan rambut Anis daripada Chas Hamdan. Pusing sikit. Okey, Fida pula. Okey, hari ini Fida kenakan pakaian daripada Preka, Sufian Tugiman. So, macam yang kita nampaklah tema cinta. Okey, hari ini saya pakai baju yang bertemakan bunga-bunga cinta. Okey, sebenarnya kalau nak tahu, cinta tak perlu ada pada baju sangat pun. Cinta kan lahir dari hati. So, sebenarnya designer saya macam biasa, Kashfi Zulkifli, buat baju ni khas untuk saya. Dia cakap dengan saya nak pilih color apa. So, saya prefer untuk white. Tapi dia masukkan juga sikit-sikit hitam. Okey, pusing sikit. Alright, thank you, Aida.